Afghan atau pemimpin diketuai Chief Fazrul Izzan bin Rizwan dengan sokongan padu 100% dari barisan. Imen memamerkan kini cukup rakyat yang membawa nilai keras. Imen Tiger mendukung misi memisahkan perkataan kewangan. Kontingen perbankan Bank Mall Malang Malaysia Berhad diketuai oleh Encik Syuhaimi bin Manisa. Bank Mall Malang Malaysia Berhad merupakan institusi perbankan Islam terkemuka yang berusaha menyediakan kehidupan lebih baik bersama menerusi penyelesaian golongan inovatif yang sejajar dengan prinsip syariah. Gabungan FB Bank Berhad, FB Islamic Bank Berhad, FB Uang Investment Bank Berhad.